Korang, laki aku ajak pergi dating. Tapi masalahnya laki aku ni pergi ajak UT perampas tu sebab nak dating sekali. Abang. Abang. Antara saya dengan UT, siapa paling cantik? Awak lah. Okay, so saya nak abang pilih make up yang paling cantik untuk saya. Okay, boleh. Okay, abang. Mula-mula pakai apa? Sunscreen dah pakai dah. Dah. Pakailah tu foundation tu. Ni, foundation ni eh? Okay, mula kita pakai foundation. Berapa dot? 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 dot je eh. Cukup. Dab, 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 dab. Abang, apa nama foundation ni? Ingat pun bodoh ke? Ni foundation ala alfa. Abang, nipis sangat ni. Tak nak tebal lagi kot. Dia pun perampas ni. Tak payah. Makeup nipis pun dah cantik lah. Okay, bang. Kening pula. Kening pakai eyebrow wax. Lepas tu, fill in sikit tu. Fill in sikit? Okay, eyebrow wax dulu. Tolak, tolak, tolak. Ten, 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 ten. Bang, fill in macam ni je kan? Macam ni je? Okay. Boleh, boleh. Cuma macam ni. Okay dah. Okay, eyeshadow pula bang. Eyeshadow pakai jari je, color orange. Pakai jari je, color orange. Color orange, macam ni eh. Okay tu. Okay dah. Tambahlah glitter sikit bagi comel. Tambah glitter sikit. Macam ni. Abang nak pakai bulu mata pelesu tak? Tak payahlah, bulu mata awak dah cantik lah. Macik. Okay bang, blusher pula. Blusher pakai lip cream je. Lip cream. Lip cream. Pakai lip cream. Macam tu. Kenapa kena pakai lip cream bang? Nampak tu, dia nampak natural lah. Evan lah laki aku weh, teruk. Lepas tu touch up lah sikit pakai setting powder tu. Setting powder. Oh yang ni, setting powder laki aku panggil. Ha, kau ada. Okay. Dab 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 dab. Glowing. Ha. Glowing setting powder kita ya. Lipstick pakai yang color orang-orang sikit tu. Tak ada ombre hari ni. Evan lagi aku tak ada ombre. Warna orange eh. Okay, macam ni. Okay dah. Cuba buat ombre pula. Aku dah agak dah. Mesti nak kena ada ombre juga. Nak try tengok. Mana ni lipstick ombre? Ombre juga dah. Saja nak try. Ada juga dah. Macam ni. Okay, dah siap. Jom. Okay, dah jom. Jumpa Yusi. Kenapa dia excited sangat jumpa UT ni?